Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Karim. Apa khabar semua? Baiklah, saya ucapkan ribuan terima kasih kerana pihak Sekolah Kebangsaan Panggas Perlis menjemput untuk bersama-sama dalam tazkirah pada pagi ini. Tapi sebelum tu, adakah anda semua mengenali saya? Kalau yang belum mengenali, saya juga seorang guru sebenarnya. Boleh panggil Cikgu Khalid yang mengajar di salah sebuah sekolah di Selangor. Tapi itu kalau cikgu, tapi kalau penasyid pula, saya ialah Khalid Safwan. Boleh dikenali sebagai Khalid Safwan, ketua kumpulan Safwan. Ya, ini dia kumpulan Safwan terdiri daripada 5 orang. Kami menetap di Selangor dan sekitar Kuala Lumpur. Jenuh ku jahit leluka lama, cari mimpiku di hujung lena. Aku merintih, merayu, mengemis cinta. Guru-guru dan para pelajar yang dikasihi sekalian, kita sudah pun menghampiri bulan Syawal, di ambang Syawal. Namun kita ada lagi beberapa hari yang sangat penting, iaitu di 10 malam yang terakhir ini ada beberapa hari lagi. Jadi kita rebutlah peluang, ya, sebelum kita menghampiri Syawal kita, kita rebut dahulu peluang keemasan yang Allah beri kepada kita menerusi 10 malam yang terakhir. Selain kita digandakan pahala dengan berbuat baik, beribadah dan sebagainya, diturunkan satu malam iaitu Lailatul Qadar, di mana pada malam tersebut lebih baik daripada 1000 bulan ataupun 83 tahun. So adik-adik sekalian, rebutlah peluang keemasan yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita ini, iaitu untuk menggandakan pahala kita. So apa kita boleh buat? Adik-adik boleh tolong mak, ya, ayah, tolong guru. Okey, kemudian selepas kita berbuka, kita boleh banyakkan baca Al-Quran, banyakkan berzikir. Kalau pergi tarawih itu mungkin boleh bawa RM1, RM2, RM5 bergantung pada kemampuan masing-masing. Kita masukkan dalam tabung di surau ke, di masjid ke, ya. Mana tahu kalau malam tersebut ialah malam Al-Qadar, Lailatul Qadar, pahala kita digandakan begitu banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu antara yang boleh kita lakukan. Selain itu, jangan lupa sebelum kita bersahur, bangun sahur awal sikit untuk hari-hari yang 10 malam terakhir ini. Alright, apa kita boleh buat? Kita bersolat tahajud, kita solat taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon ampun kepada dia banyak-banyak. Kita minta mohon ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dan barulah kita boleh bersahur, ya. Dan kemudian jangan lupa untuk banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan doa yang disarankan, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun dan amat suka akan keampunan, maka berikanlah keampunan kepadaku. Hafal doa ni, ya. So selepas itu kita pun sudah menghampiri bulan Syawal. Jadi kita pun ada pahala lain apabila tibanya Syawal. Sebelum kita bersolat hari raya tu, kita amalkanlah beberapa amalan sunat yang insya-Allah daripadanya kita beroleh pahala, ya. Apa dia antaranya? Yang pertama, selain kita menghidupkan malam yang ada bermula takbir itu, ya. So takbir itu kita kena laksanakan. Lepas solat kita bertakbir, ya. Kemudian apa lagi? Kita kemaskan diri kita, ya. Apa maksud kemaskan diri kita? Handsome-handsomekanlah, cantik-cantikkan diri kita, ya. Kemudian kita berpakaian dengan pakaian yang terbaik. Tak semestinya pakaian baru, pakaian yang terbaik yang kita ada, ya, yang bersih, yang elok kita pun pakai. Kemudian pakai wangi-wangian supaya kita pun rasa selesa dan orang lain pun rasa
selesa. Ya. Kemudian sebelum pergi solat tu kita bersarapan sedikit makanan. Jadi kemudiannya kita nak pergi solat itu kalau boleh gunakan jalan yang berbeza. Pergi jalan lain, balik jalan lain supaya kita berjumpa dengan ramai orang. Dan kat situ kita ucapkan tahniah lah. Alright, eh? Sebelum yang tadi tu kita mandi sunat dulu, sunat hari raya. Kita perbanyakkan takbir daripada malam raya tu sampai pagi esok tu, sampailah sebelum maghrib. Yeah? Pada satu Syawal itu kita pun bertakbir, insyaAllah. Kemudiannya selepas kita tunaikan solat hari raya, apabila kita berjumpa dengan orang ataupun dalam WhatsApp ke, ya, dalam social media ke dan sebagainya, kita pun ucapkanlah tahniah, ya, taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga hari raya ini kita tidak melakukan dosa. Sebenarnya hari raya tu nak bagi kita apa? Gembira kerana telah melaksanakan tuntutan puasa. InsyaAllah semoga kita menjadi manusia yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala selepas bersama dalam Ramadan. So kita teruskan amalan-amalan baik kita, insyaAllah. Jadi yang terakhir sebelum mengakhiri tazkirah pada hari ini, mungkin boleh dengarkanlah sebuah lagu yang Safwan nyanyikan bersama dengan Kumpulan Hijaz dan Saujana satu ketika dahulu, iaitu Suasana Hari Raya. Kita ambil sikit saja, ya. Bertukar senyuman dan salam, ziarah menziarahi, tutur dan kata yang sopan, saling memaafi. Suasana hari raya, walau di manapun jua, memberikan ketenangan dan mententeramkan jiwa. Ya, selamat Hari Raya Aidilfitri terutama kepada warga Sekolah Kebangsaan Panggas Perlis. Ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.